I am going to unbox the box last. Hey guys, welcome back to my channel. Welcome if you're new. Don't forget to subscribe if you're new to this channel. Alright, so hari tu sebelah bulan 11 Shopee ada buat November 11 deals and I shop. Okay, so November 11 is actually on Singles Day. So Singles Days always falls on November 11 because the date 11/11 represents 4 ones, 4 singles standing together. The name literally translates as Single Sticks Holiday. So welcome to the Single Sticks Holiday Shopping Haul. Fortunately, everything is arrived yesterday, all of it. That's why hari ni kami buat unboxing. What you need first of all is a knife or scissors. I'm pretty much sure about things that I paid and ordered during the November 11th sales. There is one thing that's arrived. I kind of feel like I know who sent it to me because it does that a lot. Lah kami nak unbox ni sebab macam kami cakap tadi, kami beli Shopee punya November 11 sales and bukan Lazada. So ini datangnya daripada Lazada dan juga nombor telefon pun typo. Sebab nombor telefon kita kan ada 01 je kan, tapi dia letak 02. Siapa yang hantar? Kita akan unbox ni last sekali sebab mystery box kan nama dia pun. For now, we're going to unbox stuff that I beli banyak. Awak akan selalu beli banyak tapi yang kami beli ni cuma barang rumah sahaja. Okay, tak ada barang lain, cuma barang rumah. Ada barang yang RM11, ada barang yang RM11, ada juga barang yang lebih daripada tu. So we're gonna start off with this. This is not a mic by the way. Kena berhati-hati sikit kena buka ni. Okay, ni yang sampai last semalam. Ni yang kami tunggu-tunggu nak buat unboxing. Lamanya nak buka. Tadi saja tukar background sebab apa Syeduk tengok background yang sama. Tengok kitchen. Malah aku. Alright. Okay, kami dah tahu dah benda apa sebab tengok nama pun tahu. Okay, cepat. Kami beli rod daripada IKEA. Sebabnya masa aku beli 4. Okay, nampak kan sebab ada 2 batang. Aduh. Tada! Okay, ni rod IKEA. Sebab aku tu kami pakai IKEA tapi tak ada habis sebab yang paling pendek punya. Yang paling pendek ni selalu sangat habis. Ni first item yang kami unbox. Semua ni barang-barang rumah tau. Oh, ada barang yang tak rumah. Ni towel yang so cute. Awak adalah gambar apa lembut. Kita tengok tekstur dia macam mana. Oh, okay, not bad. Okay, lembut. Tengok dia punya ni pun cantik kan? So kami beli warna macam nak turquoise sikit. Tak ada turquoise but green emerald I think. Soft green. Not sure. Lepas tu ini warna purple. Dia dapat sekali dengan face towel and also bath towel. Oh, cute. Taruh bawah. Next item will be ni semua barang rumah tau, barang kat bilik. Awak kami duduk mengadap sana, tak tahu apa sih pun duduk mengadap sini. Just pusing, Fat. Ganah, buka. Ini adalah cadar yang kami beli, cadar untuk bilik. So, satu warna soft grey and then satu warna blue, dark blue. Cadar ni sekali dengan sarung bantai RM30 je, RM29 9 kopang. Kenapa habis? Okay. Kami memang tak tahu nak beli apa. Saya ingat lagi. Kami beli pun memang sebelah bulan tu. Nak jumpa apa yang kami nak beli. Wow, it's nicely packed. Yang kami beli cuma barang rumah sahaja.
Ni bukan barang nak guna untuk rumah, tapi dia duduk dalam rumah. Kami beli makeup, kami beli... Okay. Wow, everything. Semua dekat dalam satu ni. Satu ada juga ni. Oh, okay. So ni lip balm dia dulu ni. Okay. Ni favorite lip balm kami. Kalau kami pakai ni sebelum tidur, best sangat-sangat. Sebab esok tu hampa pergi mulut hampa, bibir hampa tu tak makan. Ni. Okay. Sebab dia ni kejap sangat. Oh, okay. It's so cute. So, ni benda yang kami beli. Yang kami order. Ni towel. So, let's just put everything kat bawah. So, now it's time to unbox this mystery box. Like I said, I cannot know who sent me this. Let's just unbox this, okay? Got excited. Long tanya kan? Apa? Tak tahu. Tak faham cakap apa. Dia mesti macam tu. Tu gelak. Hi. Tak kotor kat bawah ni. Martin. This is so expensive. Why did you send me this? 2 videos ago, I posted a video about me almost burning my kitchen. Wayuk yang kami tengah masak tu terbakar and api sangat besar. I did tell him, but look what he sent me. Not that I don't appreciate this, but this is so expensive. But I'm so happy. Why are you so sweet? Ingat ada periuk yang kami beli dekat DIY tu. Periuk tu sangat-sangat nipis. Sangat nipis. Yang berbuka je api dengan bau minyak tu terus dia naik hambak api tu. Send me this. Supaya kami boleh masak. I bought the periuk tu daripada DIY aja. And they're super cheap. And I can understand that it's not good quality. Tutup dia hantar ni. Wait, thank you so much, Martin. Thank you so much for watching. I'll see you on the next video. Please leave your comment down below. Subscribe my channel if you like my videos. Thank you so much for watching. Bye!